Now, Cik Gloria yang tembam ni duk nak tanya lah What is the classification system of organism in the world? What are the systems used to classify this organism? So, Miss Gloria ni tanya lah macam mana kita classify the different organism in the world kan? So, ini yang kita nak tengok in the next part of our lecture Which is how do we classify this organism into different Let's say classes and juga uh, kingdom lah So ada dua cara dia ada two classification systems yang diguna pakai di dalam dunia ini. The first one adalah the one yang uh, baru uh, the one yang paling first dilancarkan adalah dia Five Kingdoms Five Kingdom System by Robert Whittaker. H ni tak letak pun tak apa. Robert Whittaker eh. Robert H. Whittaker pada tahun 1969. Di mana dia classify the different organism into five different kingdom. The first one adalah kingdom Monera. Okay, yang terdiri daripada bakteria lah. dan juga Archaea Dan dalam sini juga akan ada, uh, kemudian akan ada the second kingdom iaitu Protista Kingdom Fungi, Kingdom Plantae and Kingdom Animalia Kita falls under the kingdom animalia lah Start from the monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia Kemudian pada uh, dalam 8 tahun kemudian the, Another scientist iaitu Kauwus ni dia telah identify a difference dalam ada uh, dalam the ribosomal punya DNA lah dan dalam, ribo, dalam genetik ribosom tu adanya perbezaan dalam all these different organism jadi dia teruslah create another terus terus invent another classification system yang dipanggil three domain system tiga domain system di mana ia terdiri daripada the first one adalah domain bacteria kemudian ada domain archaea dan the last one adomen EU karya. Kenapa ia dia membagikan ini dia terdiri dari daripada inilah juga daripada nukleus lah. This one EU karya and archaea sorry. Bakteria and archaea ni tak ada nukleus manakala EU tu ada nukleus. Yes tetapi dia classify tu based on ada ribosomal genet DNA, tak silap saya kita akan tengok. Cuma apa yang awak perlu tahu eh dalam kinemonera ini akan ada bakteria dan archaea Cuma uh, dalam Carl ini dia pecahkan. Ini adalah satu domain, ini adalah satu domain dan the rest of this protista fungi and plantae ini this Carl ini dia sekalikan dalam domain eukarya. So awak boleh nampak eh actually three domain system ni adalah penambahbaikan daripada five kingdom system dan kalau awak tengok dalam domain eukarya ini ada empat kingdom iaitu kingdom protista, fungi, plantae and animalia dia sekalikan di dalam under domain eukarya. Tetapi yang eh, bakteria ini dia jadikan satu domain yang utama dan archaea ini juga dia jadikan satu domain yang utama. Se, so, yang mana satu kita guna pakai, actually yang kita guna pakai adalah 3 domain system. Sebab dia lebih tepat dan lebih terkini lah berbanding dengan 5 kingdom system. Tetapi awak kena faham di dalam 3 domain system itu ada the kingdom system. Okey dalam tu domain system ada the five kingdom system. Contohnya this bacteria itu dijadikan satu domain, archaea itu dijadikan satu domain dan protista fungi and plantae and animalia itu kita sekalikan dalam satu domain iaitu domain eukarya. Kenapa? Because from the word eukaryotes dia ada true nucleus. These two tak ada true nucleus. So kita akan tengoklah. Yang ni kita dah cover actually dalam chapter chapter 2 uh, asam lepaslah. Susah so, saya akan pergi dengan lajunya. Okay, kita akan start dengan five kinetic system. Okay, Robert Robert Harin Whitaker ataupun Robert Whittaker ni has classified the living organism based on three criteria. The first one adalah living of cell organization, level of cell organization. Cell organization tu dia bahagilah sama ada pro, sama ada ada true, ada nucleus based on the nucleus. Kalau dia tidak ada true nucleus, so dia akan ada prokaryote. Kalau dia ada true nucleus, kita akan panggil uh, eukaryot lah. Kemudian daripada true nucleus ini, kita tengok pula dia akan classify based on the second criteria iaitu the types of organism. Kalau dia type of organism tu adalah single cell maka dia akan adalah unicellular. Eh, kalau sorry. Allah tunggu eh perangai. <laughs> Tersedawa. Kalau dia adalah unicellular so dia akan a single cell organism. Tetapi kalau dia multicellular maka dia akan ada two or more cell organism lah. Maksudnya dia ada banyak sel. Banyak sel ni kita boleh nampak lah macam manusia. Kemudian daripada multicellular ini pula unicellular, unicell, kalau dia multicellular pula kita akan Classify dia based on this modes of nutrition. Kalau dia boleh menghasilkan dia punya makanan sendiri, maka dia akan become autotrophic. Kalau dia tidak boleh menghasilkan makanan sendiri, dia akan dia uh, diasingkan kepada heterotrophic lah. Okay, heterotrophic. Kemudian, daripada heterotrophic ni terbagi pula kepada dua, iaitu sama ada dia tidak boleh menghasilkan makanan dia sendiri, tetapi dia boleh sama ada dia terlan, dia makan, which is yang the first classification iaitu holozoid we ingest kita makan macam manusia ataupun kita release enzyme dekat luar and then kita absorb itu yang kita panggil saprophytic which is this one lah saprophyte dia bahagi macam itu Okay, based on level of cell organization. First start dengan prokaryot ataupun eukaryot. Kemudian eukaryot ni tengoklah unicel ataupun multicell. Kemudian multicell ni kita tengok pula sama ada boleh menghasilkan makanan sendiri ataupun tidak. Kalau dia tidak, means dia kena uh, dapat makanan dia daripada orang lain. Sama ada dia telan, holozoik Ataupun dia release enzyme, dia absorb saprophyte. Itu adalah the five kingdom system. Dan daripada sinilah kita boleh dapat the all the kingdom yang kita dah cakap. Daripada lima organisms, kalau dia tidak ada true nucleus, maka dia adalah prokariot. Kalau dia ada true nucleus, dia adalah eukariot. Daripada eukariot ini pula, kita tengok pula the level of um, uh, the level of cell, the types of organism. Kalau dia, oh sorry, kalau dia pro prokariot tadi, dia adalah kingdom monera yang terdiri daripada dua lah, bakteria dan juga archaea Kita sekalikan dalam kingdom ini. Okay. Monera ini prokariot dia tidak ada true nucleus. Kalau dia ada true nucleus, dia adalah eukariot. Kemudian daripada eukariot ini, means dia ada nucleus. Dia ada nucleus. Kita akan uh, define dia based on type of organism. Sama ada dia unicellular ataupun dia multicellular. Kalau dia unicellular, dia adalah protista, kingdom protista. Means dia single cell. Kalau dia multicellular, kita tengok pula based on most of nutrition. Sama ada, adakah dia mampu menghasilkan makanan sendiri iaitu phototrophic, photosynthetic hence autotroph. Auto ni Mam sendiri, trough uh, tu makanan Makanan sendiri, means dia mampu menghasilkan makanan sendiri ataupun tidak Means dia adalah uh, heterotrophic Kalau dia fotosintetik definitely dia adalah plant Plant boleh menghasilkan makanan sendiri sebab dia ada chloroplast. Kalau dia tidak boleh menghasilkan makanan sendiri, kita bahagikan lagi plant most of nutrition, the second one Sama ada dia um, dia uh, release digestive enzyme and absorb iaitu saprophytic hands absorptive ataupun kita telan dia which is holozoid ingest kita telan. Kalau dia saprophyte means dia adalah fungi eh. Fungi memang dia akan release enzim dekat luar and then dia decay kemudian dia absorb. Itu adalah fungi. Kalau untuk uh, untuk animalia, animal kita memang kena telan. Tak boleh pula kita ludah ke kita berdigest, kita sedut kan? Tidak eh. Kita memang kena makan. Inilah dia the five kingdom system. Based on level of cell organization, type of organism dan juga modes of nutrition. Monera, protista, plantae, fungi and anima. Ya, yeah. okey. So level of cell organism belongs to prokaryote ataupun eukaryote uh, dan untuk level of cell organism. Kalau prokaryote ini memang terdiri hanyalah kingdom monera. Kenapa? Sebab dia tidak ada true nucleus. Kalau eukaryote dia ada dia ada true nucleus, kemudian kita akan bahagikan dia lagi kepada. Tengoklah pula sama ada dia unicellular ataupun multicellular. Kalau dia unicellular, means dia ada true nucleus dan dia single cell dia belong to kingdom protista ataupun protoptista. Tetapi kalau dia multicellular, kita tengok pula macam mana how does um, apakah dia uh, dia punya most of nutrition. Daripada multicellular ni kita kita tengok pula most of nutrition. Kalau dia mampu menghasilkan makanan sendiri dia adalah autotrophic means dia photosynthetic maka dia akan belong to kingdom plantae plant saja yang mampu menghasilkan makanan dia sendiri sebab ada apa? Sebab ada kloro plus, Okay. Tetapi kalau dia tidak mampu menghasilkan makanan sini, dia adalah heterotrofik. Cuma daripada sini, heterotrofik pula, kita tengok sama ada dia jenis yang macam mana. Kalau dia jenis yang makan, telan, maka dia adalah holozoid, which is ingestive, belong kepada kingdom animalia. Tetapi kalau dia jenis yang release enzyme dekat luar kemudian dia absorb, dia sedut, maka dia adalah saprophytic, belongs to kingdom fang, fungi lah. Okay. Ini yang dikatakan ada five kingdom system lah. Saprophytic belongs to kingdom fungi. Okay. Saprophytic adalah organism yang dia akan get energy from the dead. Di mana dia akan actually fungi ni apa dia buat? Dia keluarkan enzim dia dekat outside. Kemudian bila dekat outside dia tu, dekat surrounding outside dia tu dah ada dah, dah apa ni dah macam digest baru dia sedut so it, most of nutrition itu kita panggil heterotrophic absorptive ataupun saprophytic. Saprophyte means dia dia the uh, release dia absorb. Kalau hum, kalau human, kucing, anjing semua tu kita adalah holozoid. Kita makan, kita tak ada pula keluarkan asid dalam perut, kita sedut, tidak akan kita kena makan dia digest dalam baru kita absorb the nourishment lah. Holozoid itu belong to kingdom animalia. Okey, pangi tidak buat benda ni. Fungi tidak ada mulut ya, awak jangan buat hal. Yang dikatakan five kingdom system, plantae, fungi, animalia And then uh, all these adalah prokaryotes So dia belong to kingdom monera Terdiri daripada dua bacteria and archaea Kemudian dalam eukaryote itu ada empat kingdom Iaitu protista, plantae, fungi dan animalia Okay itu adalah pada tahun 1969 kemudian di Skawus ini apa yang berlaku adalah dia jumpa bila dia buat kajian adanya differences in the ribosomal RNA of the different organisms. Okay, adanya sequence of rRNA itu okay, dalam sequence of rRNA itu dalam genetik rRNA itu adanya perbezaan. Jadi teruslah Skawus si ini melakukan okay, uh, dia terus membahagikan the different organism dia classify the organism based on three domains. The first one adalah domain bacteria. Okay, dia pecah monera itu tadi sebenarnya yang terdiri daripada bacteria and archaea itu dia terus pecah kepada uh, dua kingdom. Allah. Saya terpadam eh. Sorry. So bacteria ini dia jadikan satu domain. Archaea ini dia jadikan satu domain. Tetapi eukarya itu dia semua sekalikan satu domain. Sebab ribosome RNA kita adalah sama lah. Okay, ini yang dikatakan three domain system. Bacteria itu dia sekalikan dalam satu domain manakala archaea itu dia sekalikan dalam satu domain and the, the, four different kingdom which is plantae, fungi, animalia and protista itu kita sekalikan dalam satu domain iaitu domain eukarya. But both kalau awak tengok eh perbezaan bacteria and archaea yang ni tak ada nukleus eukarya ada truno clear tetapi disebabkan adanya perbezaan in term of sequence of ribosomal RNA membahagikan the three uh, this different organism into tiga different domain bacteria archaea eukarya so kalau kita nak tengok okey domain bacteria ini okay. untuk domain bacteria and domain archaea both ini apa yang membezakannya apa yang menyamakan mereka adalah prokaryot seorang tidak ada true nucleus dan mostly a single cell and microscopic awak tak boleh nak nampak dia kat dalam mata kasar tetapi ada perbezaan in term of uh, the sequence of ribosomal RNA untuk eukaryot definitely adalah eukaryot dia ada true nucleus lah tetapi dalam eukaryot kita bahagikan dia lagi kepada unicellular ataupun multicellular kalau dia eukaryot multicellular this one adalah kingdom protista kalau multicellular kita divide lagi based on most of nutrition. Sama ada dia adalah autotrophic. Yang ni sama je macam uh, with taker tadi. Autotrophic, autotrophic ataupun hetero. Kalau autotrophic dia adalah plantar. Kalau dia hetero means kita tengoklah sama ada dia jenis yang absorptif ataupun fungi Ataupun dia adalah jenis yang ingest iaitu uh, holo. Iaitu animalia. Uh, holozoic. Animalia. Okay. Unit cellular kinem protista, unit multicellular kinemfungi yang jenis absorptif, okay, saprophytic, plantae adalah autotrophic, animalia itu adalah uh, holozoid. Okay. Yang inilah the, the different three domain system based on RNA sequences yang membagi bezakan sama ada archaea, bacteria dan juga eukarya. Okay. Now, kita nak tengok into more detail eh. How does, um, let's look at the domain bacteria and archaea first. So, by the end of this lecture, you should be able to define uh, explain some of the unique characteristics of prokaryotes. Yang ini saya akan go laju because saya dah actually cover ni dalam SEM lepas chapter 2. So uh, sama je actually uh, awak boleh tengok lecture note SEM lepas kalau lecture ni macam confusing. But you may refer lah tetapi they are of the same thing. So kita kena classify prokaryotes based different of bacteria. Dan daripada bacteria ni kita nak tengok bacteria ini macam mana kita actually classify dia lebih lanjut. Okay, kita tengok bacteria ini, kita tengok classify dia based on dua benda sama ada dia punya cell cell shape dan juga gram stain. Gram stain ni kita akan classify based on cell wall. Okey, yeah, cell wall bakteria itu adalah berbeza Dia punya peptidoglycan itu actually berbeza ketebalan. So nanti kita akan tengoklah macam mana kita classify the bacteria. But first kita nak cover dulu apakah the characteristic of prokaryotes. Again, dan apa pun prokaryote definitely dia adalah unicellular dan dia ada single cell DNA, which uh, is single circular DNA. Bakteria dia, apa yang membezakan bakteria dengan Archea punya DNA Walaupun both adalah single circular DNA Tetapi bakteria punya DNA Does not associate with histone yeah. Again, saya tak nak go into more detail apa itu histone By right awak dah tahu Histone ni adalah satu protein yang Dia akan, dia macam gelendung benang Yang akan wrap the DNA around the Around it lah Supaya DNA itu tidaklah terlalu panjang Tidaklah terlalu uh, bertebaran. So histone ni adalah the one yang akan wrap uh, The one yang uh, protein yang akan wrap the DNA around it di mana kalau bakteria dia tidak ada histon tetapi kalau Archaea dia ada histone okay? dan uh, both apa yang, yang menyamakan mereka ini adalah diorang ini memang tidak ada nucleus, lack like nucleus ataupun lack like nuclear envelope tetapi dia punya DNA itu dia akan concentrated dekat satu region dia akan bergumpal dekat satu region yang dipanggil nucleoid region yeah? ini adalah dia punya, uh, punya jawapan, okay, dia punya statement dan many bacteria and archaea have another secondary DNA yang kita panggil plasmid and usually bacteria yang ada plasmid ini ataupun organism yang ada plasmid additional circular uh, DNA ini let's like say this one dia memang akan ada advantages character contohnya adalah antibiotic resistance awak dah belajar dan chapter 8 sem lepas kalau ada plasmid maka bacteria itu akan ada uh, antibiotic resistance kepada let's like say uh, ampicillin so kalau ada plasmid bakteria itu memang ada kelebihan kalau tak ada dia usually adalah yang biasa-biasa